akan buat video unboxing. Banyak-banyak marah sebab kita bawa balik ke cuti. First, rasa ni perfume tu. Perfume ni best. Blanco, blanco. Kita beli yang mana? Lost Cherry. Bau cherry. Oh, ni repeat. Ni sedap gila. Ni repeat beli sambal sedap. Sambal ni. Sambal daging hitam kawah. Ni Kak Misai punya rasanya. Ha, Kak Misai. Kak Misai. Tapi saya suka panah kata dapur. Dia ada letak ice pack. Tapi ni gila pun. Dia akan nampak agri. Oh, apa tu? Marshmallow. Haa. Nice. Haa, ni cookies. Nak try lah. Sedap ke? Overrated ke kan? Haa, cookies ni. Haa, beli matcha punya. Red velvet. Ramai kata sedap. Jadi kita try. Yang ni red velvet ni matcha. Oh, yang ni yang ni. Ini yang dinanti-nantikan. Ni nantikan. Clear velvet pixel. Pakai boleh? Boleh, pakai lah. Pakai je. Kita beli ni. Cornflakes madu. Yang ni topping dia. Oreo. Tapi dia still madu lah. Coklat. Ni beli crack. Ni tak juga. Tak leaking. Before dia tak leaking pun. Ni super best. Kalau korang ada beli kucing yang ada litter box, korang sembuh ni. Wangi ya.